Assalamualaikum. Baik, kita akan sambung sedikit lagi uh, stoichiometry. So, sebelum ni kita dah bincang berkaitan dengan limiting reactant. Jadi, hari ini kita akan sambung uh, theoretical yield, actual yield dan juga percentage yield. Okay, and then perform uh, calculation involve percentage yield. Okay, so kita tengok yang pertama, theoretical yield. So, definition of theoretical yield is amount of product that would be resolved if all limiting reactant reacted uh, okay. amount of product okay. amount of product, hasil di mana uh, jika semua limiting reactant bertindak balas uh, okay. satu amount, product sekiranya semua limiting reactant bertindak balas sebagai contoh Katakanlah kita ada satu tindak balas hidrogen bertindak balas dengan fluorin. So, dia akan menghasilkan hidrogen fluoride. So, let's say kita ada 3 mol hidrogen dan, dan, 2 mol fluorin. So, daripada sini kalau kita lihat, so, fluorin akan bertindak sebagai limiting reactant lah. Maksud dia fluorin yang akan menentukan berapa banyak bilangan mol hidrogen fluoride yang akan terhasil. So, kalau ikutkan daripada ratio 1 nisbah 2. Jadi kalau 2 mol fluorin maksudnya dia hidrogen fluoride yang akan terhasil adalah sebanyak 4 mol. So ini adalah daripada theoretical yield. Okey. Maksudnya theoretical ni kita dapat daripada pengiraan stoichiometry. Uh, calculation stoichiometry. Okey, daripada persamaan. Alright. So kita tengok pula apa itu actual yield actual yield is amount of product actually obtained from a, ex, a reaction. So, and then biasanya yang ini kita akan dapat daripada eksperimen. Okay. Eksperimen dan uh, normally actual yield ni dia akan lebih rendah bilangannya daripada theoretical yield. Sebab theoretical ni dia akan dapat maksimum. Okay. Sebagai contoh, kalau ikut daripada equation yang tadi. Kalau theoretical yield, hydrogen fluoride akan dapat 4 mol jadi, kalau actual yield, dia akan lebih rendah daripada 4 mol. Boleh jadi 3.5, 3.7. So, bergantung kepada eksperimen yang dijalankan. Baik, yang ketiga adalah percentage yield. Percentage yield, so, kalau ikut definasi dia, uh, ratio of actual yield to theoretical yield multiply by 100. Ataupun boleh juga kalau kita nak sebut uh, percentage yield is actual yield divide divided by theoretical yield uh, times 100 okey ataupun multiply by 100 so dia dia adalah merupakan satu formula lah actual actual yield divide theoretical yield darab dengan 100 okey cuba kita tengok satu contoh okey silicon oxide react with carbon produce silicon carbide dan juga karbon monoksida. Okey. And then persamaan ni pun telah diseimbangkan. Okey. When 100 gram of silicon oxide are processed, 51.4 gram of silicon carbide are produced. Okey. So ini adalah daripada satu eksperimen. What is the percentage yield of silicon carbide in this process? Kalau ikutkan 50.14 ini adalah actual yield. Uh, so kena ingat Actual yield ni adalah dalam bentuk ataupun diberi. Given lah. Aa, sebab dia adalah hasil daripada eksperimen. Okey. Hasil eksperimen. Okey, ingat. Actual yield, hasil eksperimen. So, diberi. Kalau theoretical yield, kena kira. Yang itu daripada stoichiometry. So, diminta untuk kita mencari percentage yield. Okey. So, kalau kita tengok. Formula untuk cari percentage yield adalah actual yield divide theoretical yield darab 100. 51.4 gram ini adalah actual yield. So, dia kita kena kira atau cari theoretical yield silikon carbide. So, silikon carbide theoretical yield kena calculate. Ha, nah, ingat, kena calculate daripada stoichiometry. Okay. Maksudnya, daripada persamaan, seimbang. Okey, kena kira. Alright. So, apa step dia kalau ikutkan di sini? Bahan dia yang diberi adalah 100 gram. Jadi, kita kena mencari bilangan mol silikon oksid. So, bilangan mol silikon oksid, kita akan dapat sebanyak 1.6639 mol. Okey. So, itu adalah aa... Uh, bilangan mol silikon oxide then find out mol of silicon carbide and mass okay to determine the to determine the theoretical theoretical yield okay theoretical yield dia dari sini kita akan buat ratio uh, ratio silicon oxide kepada silicon carbide jadi apa rasio dia? Kalau kita tengok daripada persamaan seimbang, one mole of silicon oxide will produce one mole of silicon carbide. Jadi kalau ikut rasio dia satu nisbah satu lah. Kalaulah lah, uh, bilangan mole silicon oxide adalah one point one point six six one point six six three nine. Okay, sorry ni salah titik titik di belakang ni. 1.6639 mol of silicon oxide produced. Jadi, silicon carbide pun adalah bilangan mol yang sama sebab dia satu nisbah satu. 1.66. So, dapat bilangan mol silicon carbide, jadi kita boleh cari dia punya jisim. dia mol darab mol mass silicon carbide 40.1. Kita akan dapat mass of silicon carbide adalah 66.7. So, this is the theoretical yield. Uh, ingat, theoretical yield daripada calculation. Stoichiometry. So, bila dah dapat jisim silikon karbide secara teori, maka kita masukkan ke dalam persamaan. Actual yield divide theoretical yield. Okay, 51.4 gram divide 66.72 gram. Jadi, kita akan dapat 77.04 gram percent so this is the final answer okay